Hi guys, dalam video ni saya nak tunjukkan kepada korang apa yang korang boleh dapat dengan RM500 ni sekarang. Okay, of course duit 500 note ni dah tak wujud lah. Saya saja je kongsi kepada korang sebab menarik, dulu ada, sekarang dah tak ada. Tapi apa yang korang boleh buat dengan RM500 sekarang ni? Okay, alright. Banyak benda korang boleh buat. Satu, korang boleh belanja dan saya rasa rata-rata RM500 ni tak sampai sebulan nak clear pun mungkin cepat. Ada orang mungkin sehari, 2-3 hari pun dah clear, bergantunglah kepada perbelanjaan dia, apa yang dia belilah. Okay, ataupun kita boleh, orang kata, tambah ilmu kita. Contoh, kita nak belajar trading ke, kita nak belajar apa-apa ke, boleh je, kita boleh beli e-book, kita boleh tengok apa benda yang available secara online. Tetapi bila kita dah tambah ilmu tu, cuma kita mungkin akan alami kerugian bila kita start trading contohnya. Itu pun benda yang boleh berlaku. Mungkin kita boleh buat FB ads ke apa-apa ke, mungkin kita boleh kehilangan RM500 ni, atau mungkin kita boleh buat lebih. Tetapi selalunya peringkat permulaan, kalau kita tak tahu kita buat, kita mungkin rugi guys. Okay, so apa dia benda yang saya rasa berpeluang untuk korang boleh buat duit selepas 5 tahun dengan RM500 ni korang simpan? Ini pendapat saya, apa yang saya dah study, saya dah tunjuk banyak video sebelum ni, korang boleh study. Saya punya saranan adalah korang beli coin ni. Korang beli dan simpan selama 3 hingga 5 tahun. Tapi target saya 5 tahun lah. Okay? Mana tahu dia boleh memberi pulangan yang lebih kepada korang. Sebab RM500 ni kalau kita letak kat ASB pun, yes, kita boleh dapat pulangan. Tetapi mungkin tak begitu tinggi. Tetapi di sini ada peluang yang boleh dapat lebih tinggi. Dan saya nak kongsikan kepada korang. Boleh tengok video-video lain kenapa saya anggap harga ni boleh naik, shoot lebih jauh. Tetapi harga hari ni selepas setahun lebih guys, okay, 0.12, maknanya 12 sen dolar. Okay, dia start dengan 1 sen dolar, sekarang ni dia dah jadi 12 sen dolar lepas setahun lebih. Okay, kita target 5 tahun, tak pastilah berapa dia akan naik. Tetapi banyaklah benda yang diorang buat yang saya confident dia boleh naik lebih lagi. Dan apa yang saya nak tunjukkan kepada korang, okay, korang kena staking, itu lagi best. Okay, kenapa staking tu lagi best? Sebab dengan $100 ataupun RM500 lah. Okay, macam saya kata tadi RM500. Korang beli, korang buatlah sampai 5 tahun. Okay, sebab modal kita ni RM500. Jadi RM500 ni bukan kita skim cepat kaya, esok masuk terus kaya apa tak. Kita tunggu hingga 5 tahun, kita mengharapkan benda ni menjadi sangat best dan dia boleh memberi pulangan seperti mana kalau kita sempat beli Ethereum ataupun Binance ataupun Bitcoin. Okay, now selepas 5 tahun kalau korang staking dan korang biar dan korang compound, korang akan ada coin ni sebanyak 4,100 ULX coin selepas 5 tahun guys. Okay, so apa yang akan berlaku dekat sini? Saya buka calculator, saya tulis 4,100 coin lah korang ada ULX. Okay, dan kalau korang tengok balik harga, sekarang ni 12 sen. Okay, now saya jangka dia akan naik lah insyaAllah, tapi kita tak tahulah. Tapi andai kata dia tak naik, andai kata lepas 5 tahun pun masih lagi 0.12 sen, apa yang korang akan dapat? Okay, so korang tengok 4,100 ni, kita daraplah dengan 0.12 sen. Okay, korang akan dapat $492. Tadi korang masuk $100, RM500. So korang dah buat 4 kali kalau harga tu tak naik pun guys. Okay, kalau harga tu turun, orang kata 2 kali. Okay, so kita bahagi 2 lah. Benda ni kita bahagi 2 je. Korang dapat $246. Korang masuk tadi $100, RM500. Korang dapat $200. Korang buat RM1,000 lebih. Okay, ni lebih kot rasanya kalau kata darab 4.6. Kita tengok darab 4.6 berapa dapat ni. RM1,100 korang dapat. Alright, kalau harga dia turun tadi, okay, andai kata, alright, dia naik lepas 5 tahun $1. Okay, so kita darab 1 lah. Bila kita darab 1, dapatlah $4,100. Korang masuk RM500, korang dah dapat $4,100. Kalau kita darab 4.6 lah harga sekarang ni, korang dah ada RM18,000. Korang tadi letak RM500. Lepas 5 tahun, ada potensi dapat RM18,000. Okay, so kita bagi balik 4.6 tadi, okay, untuk dapat balik 4,100 coin yang saya maksudkan. Itu kalau $1. Kalau naik $10 lepas 5 tahun, so kita darab 10. Okay, so kita darab 4.6. Dengan RM500 tadi tu, adalah peluang kita boleh dapat sebanyak RM100,000.
Kalau tak dapat RM100,000, kita dapat RM18,000. Bagi saya, untuk 5 tahun punya benda yang kita letak, kalau dia pergi lebih lagi $100, itu adalah rezeki masing-masing. So kalau korang nak tahu macam mana nak staking benda ni, korang tengok link di bio, kita jumpa di sana.